pandangan daripada Tan Sri Muhammad bin Muhammad Haib. Ini pegang sumbangan dari Tan Sri Muhammad bin Muhammad Haib dalam program Sinar Kasih Ramadan, RM600 untuk perbelanjaan berbuka dan bersahur sepanjang bulan Ramadan untuk puan dan anak-anak. Saya sampaikan sumbangan daripada Datuk Engineer Zainuddin Muhammad Razi sebanyak RM600 untuk maksud bantuan berbuka puasa dan bersahur sepanjang Ramadan untuk keluarga ini. Ya. RM600 daripada Yayasan Basmi Kemisinan sempena Sinar Kasih Ramadan. Semoga Allah SWT menyebabkan gadarannya kepada kita.